Perlawanan seterusnya adalah perlawanan di antara pasukan ombak yang akan menentang perlawanan pasukan di pasukan Oga. Sepak bola daripada pasukan ombak. Perlawanan yang kedua buat pasukan Oga, manakala perlawanan yang pertama untuk pasukan ombak. Gerakan daripada pasukan Oga, terus saja lebarkan bahagian hujung, masuk ke dalam semula. Jaya dijatuhkan pasukan ombak. Ada cubaan untuk counter-rack terus kepada Hariri. Lebarkan kepada Sofia Fizuddin untuk mencari try yang pertama. Hampir. Gerakkan terus untuk try yang pertama daripada Sofia Fizuddin untuk lima mata yang pertama buat pasukan Oga. Tinggi lampai pemain ini. Conversion berjaya disempurnakan untuk dua mata tambahan. Sepak mula daripada Hariri tidak lepas. Kali ini daripada kawasan Z. Masih lagi gerakan daripada pasukan Oga. Terus kepada Hariri. Lebarkan ke sebelah kiri. Terus ke bahagian hujung. Pemain berjersi nombor 12. Terus saja ditolak keluar. Memberikan lontaran ke dalam buat pasukan ombak. Stop time. Mengadil perlawanan. Bola buat pasukan ombak terus lebarkan ke sebelah kiri. Jaya dijatuhkan. Terus saja dihantar ke belakang. Tendangan kembali. Terus disepak keluar untuk menenangkan seketika perlawanan. Namun play on terus kepada Hariri. Baik side step daripada beliau untuk mendapatkan try yang kedua buat pasukan Oga menerusi pemain ini. Masih lagi jogging terus saja ke tengah. Untuk lima mata tambahan. Dengan keputusan semasa, Oga 12, Ombak 0.
conversion gagal disempurnakan. Sepak mula daripada hari ni. Terus saja keluar bola, memberikan lontaran ke dalam buat pasukan Ombak. Ardi terus ke sebelah kiri, terus bagian hujung. Satu larian namun berjaya dijatuhkan. Offload baik terus ke pemain berjersi nombor 10, masuk ke dalam. Side step baik daripada pemain ini. Terus saja untuk mendapatkan lagi 5 mata tambahan buat pasukan Oga. Gagal, conversion gagal disempurnakan. Sepak mula, tangkapan kemas daripada pasukan Ombak. Terus saja hentakkan. Offload baik daripada pasukan Ombak. Penalti buat pasukan Ombak. Quick tap terus diambil, lebarkan ke sebelah kanan. Offload baik, lepas pemain ini. Satu larian. Sekali lagi offload, terlepas 10 bola. Sayang. Terus menamatkan separuh masa yang pertama. Perlawanan di antara Oga menentang Ombak dengan keputusan semasa. Oga 17, Ombak 0. Sepak mula untuk separuh masa yang kedua daripada pasukan Oga menerusi Ariri. Hampir saja dapatkan kembali bola tersebut. Saya kira ada nokon. Memberikan skram buat pasukan Ombak.
Larian terus daripada pasukan ombak. Jaya dijatuhkan. Sekarang buat pasukan ombak. Terus saja lebarkan ke sebelah kiri. Cari main bahagian hujung. Satu chip. Tidak berjaya. Memberikan penalti buat pasukan ombak. Kali ini gerakan daripada pasukan Oga. Terus saja lebarkan ke sebelah kiri. Cari pemain bahagian hujung. Larian. Cairakan. Baik takkan daripada pemain ini. One on one. Berjaya dijatuhkan pemain pasukan ombak. Kausar. Terus saja. Lebarkan terus kepada Hariri. Masuk ke dalam semula. Jaya dijatuhkan offload baik terus kepada pemain berjersi nombor 7. Side step. Terus saja larian untuk mendapatkan try. Buat pasukan Oga. Itu tambah minit. Berjaya disempurnakan.
saja larian solo daripada pemain MGC nombor 27 untuk tambahan try buat pasukan Oga. Mencari 5 mata tambahan. Macam berjaya disempurnakan, terus menamatkan perlawanan di antara pasukan Ombak menentang pasukan Oga dengan keputusan tidak rasmi. Pasukan Oga 29 berbalas 0. Bukan saya, pasukan Oga 31 berbalas 0.